Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa salawatullahi wa salamuhu ala al-bashirin nadhir was-sirajil munir wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahi masyaallah, la quwata illa billahi masyaallah, kullu ni'matin minallahi masyaallah, al khairu kulluhu biyadillah masyaallah, la yasrifu su'a illallah. Amma ba'd. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala di atas limpahan rahmat dan karunia daripadanya yang sangat banyak kepada kita, sehinggalah di saat ini kita masih diizinkan untuk bersama-sama beriktikaf dalam masjid ini. Dan insya Allah pada malam ini saya akan memperkenalkan sebuah kitab kecil, kitab yang berjudul Bekal Akhirat. Mudah-mudahan nama kitab ini sesuai dengan kandungannya, yaitu menjadi bekal untuk kita pergi ke negeri akhirat. Kitab ini alhamdulillah sudah berpuluh-puluh kali dicop, ya, dan ada yang dijual, ada yang disumbangkan oleh sebahagian daripada orang yang menginfakkan hartanya fi sabilillah. Baik, kitab Bekal Akhirat ini mengandungi surah-surah pilihan, zikir, hizib, salawat, qasidah, dan juga wirid. Semuanya ini ada keterkaitannya dengan saya pribadi secara pengamalannya. Kalau nak disebutkan kisahnya panjang. Jadi pertama kita lihat muka surat 3, ya. Kaifiat memulakan majlis. Dia nak mula majlis, ada teknik dia, ada cara dia. Nah, kita nak mula majlis tahlil ke majlis apapun, elok ada permulaannya begitu rapi sendiri, yaitu membaca Bismillahirrahmanirrahim ila hadratin nabiyil mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini kita mau menghadiahkan Fatihah untuk baginda Rasulullah dan juga para anbiya dan mursalin. Karena itu bacalah Fatihah tersebut dengan sebaik-baiknya, karena Fatihah itu mau dihadiahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Macam kita nak hadiah sesuatu kepada kawan, berbeza dengan hadiah yang kita nak bagikan kepada seorang raja ataupun sultan. Apakah lagi Fatihah ini untuk kita bagi hadiah kepada baginda Rasulullah, kita kena baca dengan sebaik-baiknya. Dan juga dihadiahkan ila jami'al muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Itu tanda doa yang akan makbul, di mana disertakan muslimin dan muslimat semua supaya mendapatkan pahala hadiah Fatihah tersebut. Ataupun bila kita berdoa, jangan lupa
doa itu juga untuk kesejahteraan muslimin muslimat, mukminin mukminat di mana saja mereka berada. Itu diantara doa yang akan makbul di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan hanya doa itu untuk kelompok yang tertentu, untuk parti yang tertentu, ataupun untuk kumpulan apapun yang tertentu. Memang mungkin disebutkan dulu kelompok-kelompok yang tertentu. Setelah itu diumumkan supaya sekalian muslimin muslimat mendapatkan doa daripada kita. Orang yang mampu berdoa demikian itu tunjuk bahwa hatinya adalah sayang dan cinta kepada mereka semua. Pernah di zaman Nabi SAW seorang Arab Badui masuk ke Masjid Nabawi. Lalu dia berdoa. Apa doanya? Allahumma arhamni wa Muhammadan wa la tarham ma'ana ahada. Dia kata, ya Allah, kasihanilah aku dan Muhammad Rasulullah SAW. Orang lain tak payah, dia kata. Masya Allah. Nabi kita panggil dia. Kenapa engkau berdoa pelik sangat macam tu? Katalah bagi sekalian muslimin muslimat. Walaupun disebut Allahumma ghafirli wa Muhammadan wa li jami'il muslimin wal muslimat. Kita doakan semua kaum muslimin yang ada. Di mimbar hari Jumaat pada khutbah kedua mesti disebut oleh khatib wa li jami'il muslimin wal muslimat. Kita doakan orang yang zalim, kita doakan supaya dia berhenti daripada kezalimannya. Orang yang dizalimi, kita doakan supaya berhenti orang menzalimi dia. Sekalian kaum muslimin yang kurang beramal, didoakan supaya mereka rajin beramal. Jangan dirasa kelompok dia saja yang didoakan, tapi justru dibuka untuk sekalian muslimin dan muslimat. Ini rahasia supaya doa kita dikabulkan oleh Allah. Artinya kita mendoakan bagi sekalian muslimin dan muslimat. Wa biniyatil qabul, dengan niat supaya diterima doa kita. Wa husulil ma'mul, dan terhasil apa yang dicita-citakan. Wa biniyatis syifa min kullil amrad, niat supaya disembuhkan daripada berbagai-bagai penyakit. Wa biniyati qada'i hawaijid dunya wal akhirah, niat supaya ditunaikan hajat dunia dan juga hajat akhirat. Wa biniyatil fauzi bi husnil khatimah indal maut, dengan niat supaya semua muslimin muslimat beruntung dengan mendapatkan husnul khatimah. Baru kita kata Al-Fatihah. Nah, baik. Kita nak kata Fatihah sekarang pun boleh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bila kita membaca surah Al-Fatihah, sunnat mengucapkan amin setelah waladdallin, sama ada dalam sembahyang ataupun di luar sembahyang. Dalam sembahyang, masa sembahyang nyaring dengan tu imam, kita baca nyaring. Masa sembahyang yang perlahan, amin juga, tapi aminnya secara perlahan. Bila membaca surah Al-Fatihah sampai waladdallin, bernafas terus itu, baru kata amin. Jangan disambung waladdallin amin, jangan waladdallin amin. Amin itu sunat dibaca setelah membaca surah Al-Fatihah, tapi dia bukan sebahagian daripada surah Al-Fatihah. Di sini disebutkan 3 surah yang istimewa, yang elok dibaca saban hari
saban malam. Surah Yasin, surah Idza Waqa'atil Waqi'ah, dan surah Al-Mulk, Tabarakalladzi biyadihil mulk, bersama dengan doa-doanya sekali. Baca Yasin tidak bid'ah. Kalau orang kata bid'ah baca Yasin ini malam Jumaat, pakai tak baca Yasin dah, pakai tengok televisyen ni semua. Pasal bid'ah baca Yasin. Nabi kita setiap malam membaca 5 surah. Yasin, Idza Waqa'atil Waqi'ah, Tabarakalladzi biyadihil mulk, tambah dengan Alif Lam Mim, Tanzil, As-Sajdah, tambah lagi dengan surah Ad-Dukhan. Surah Ad-Dukhan. Ada lagi tambahan surah Nuh, ada juga begitu. Tapi yang 5 itu memang Nabi kita baca saban hari ataupun saban malam. Baik. Nabi kita bersabda, walaupun dhaif hadisnya, Yasin qalbul Quran. Surah Yasin itu jantungnya Al-Quran. Kalau aku suka semua umatku ada surah Yasin dalam hatinya. Artinya kalau kita tak boleh hafal Al-Quran, kurang-kurang pun hafal surah Yasin. Jangan Quran pun tak hafal, Yasin pun tak hafal. Kurang-kurang surah Yasin. Karena itu surah Yasin banyak dicetak berasingan. Karena ada galakan untuk membacanya dan menghafalnya. Jadi Nabi kita suka mencita-cita umatku semua biar ada dalam hati mereka surah Yasin. Yang lain tak hafal, Yasin jangan sampai tak hafal. Baik, tuan-tuan tengok muka surat berikutnya, muka surat 23. Nah, di situ doa surah Yasin. Doa surah Yasin ini dikumpulkan daripada doa 3 orang ulama besar, yaitu Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, dan juga doa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, dan juga doa para ulama yang berada di Madinah pada zaman dahulu. Mungkin perlu kita baca satu saja contoh daripada doa, yaitu doa Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Allahumma inna nastahfizuka wa nastaudi'uka dinana. Ya Allah, kami minta peliharakan akan Engkau akan agama kami. Jadi agama kami tolong dipeliharakan, jangan sampai hilang daripada kami. Wa anfusana, ya Allah, tolong peliharalah diri kami. Wa ahlana, keluarga kami. Wa auladana, anak buah kami. Wa amwalana, harta kami. Wa kulla syai'in a'taitana, dan apa sahaja yang Engkau berikan kepada kami. Allahumma ja'alna wa iyyahum, ya Allah jadikanlah kami dan juga tadi istri dan keluarga-keluarga kami, jadikan kami semua fi kanafika, pada pemeliharaan Engkau, wa amanika, keamanan Engkau, wa iyazika, perlindungan Engkau, min kulli syaitanin marid, daripada syaitan yang nakal, wa jabbarin anid, daripada penguasa yang keras kepala, wa dhi'ainin, daripada orang yang memiliki ain. Ain itu apa? Asal maknanya mata. Orang yang memiliki mata yang dengki kepada kita. Nanti bila dia tengok kita dengan pandangan kedengkiannya, akan memudaratkan kita bila kita tidak berpagar. Orang yang dengki kepada kita, dia pandang dengan pandangan yang serius kepada kita, dengan kedengkian dia yang meluap-luap, itu boleh mengirim radioaktif kepada kita. Boleh kita ubah daripada sebab pandangan dia. Orang yang dengki. Dalam surah Al-Falaq disebutkan, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Kita berlindung dengan Allah daripada kejahatan, kebanyakannya orang perempuan, naffatsati fil 'uqad, disimpulkan tali
dia tiup, maksudnya dia sihir kita. Dan juga wa min syarri hasidin, dari kejahatan orang yang dengki. Bila dia dengki kepada kita, dia pandang kepada kita dengan pandangan kedengkian, itu boleh memudaratkan kita bila kita tidak berpagar. Karena itu bacalah doa ini supaya kita aman daripada kejahatan zi ainin wa zi baghyin, kejahatan orang yang zalim, wa min syarri kulli dzi syarr, dari kejahatan orang yang memiliki kejahatan. Innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah wa haqiqna bit taqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibatin nadamah innaka sami'ud du'a. Baik, itu panjang lagi doanya. Karena diterjemahkan semua 2 hari pula kalau nak selesai. Kita dalam masa 1 jam nak bagi selesai semua. Berikutnya surah Al-Waqi'ah. Sengaja kitab ini dibuat kecil supaya boleh dibawa dalam paket. Nak tambah pun tak boleh dah. Nanti ditebal, orang nak bawa susah ke sana kemari. Karena amalan-amalan yang sangat mendasar. Surah Idza Waqa'atil Waqi'ah. Ini amalan untuk supaya murah rezeki. Murah rezeki. Biasanya dibaca di petang hari. Kalau pagi-pagi sembahyang duha, petang-petang baca surah Idza Waqa'atil Waqi'ah. Sahabat Nabi yang bernama Abdullah bin Mas'ud, sewaktu nak meninggal dunia, orang tanya ke dia, "Wahai Abu Abdurrahman, engkau ni ramai anak perempuan, ada tinggalkan apa untuk mereka?" Anak perempuan nak kerja bukan susah, ya kan? Laki-laki bolehlah, ya, perempuan Arab pula pada waktu itu. Anak ramai di kalangan perempuan. Ada tinggal apa? Ada tinggal kedai ke apakah? Estate ke apakah? Dia kata, apa pun saya tak tinggal kepada anak-anakku. Aku tinggalkan kepada mereka, mereka semua mengamalkan surah Idza Waqa'atil Waqi'ah saban hari. InsyaAllah rezeki mereka makmur, dijamin oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampai demikian beliau yakin bagi orang yang membaca surah Idza Waqa'atil Waqi'ah rezekinya akan murah insyaallah, asalkan yakin. Baik, lihat dulu doanya. Doa surah Al-Waqi'ah, muka surat 37. Dah sampai muka surat 37, ada kita baca cepat. Doa surah Idza Waqa'atil Waqi'ah. Allahumma sun wujuhana bil yasar. Ya Allah, tolong jagalah air muka kami dengan sebab kami orang yang berada. Bila kita ada duit, kita tak berhutang ke orang, kita tak minta kepada orang, maka terjagalah air muka kita. Ya Allah, tolong jagalah air muka kami dengan sebab kami orang yang berada. Ada benda, jadi kita pun tak berhutang lah. Cuba kita tak ada benda, mungkin nak minta, nak berhutang, kena tunjuk muka belah ke orang kan, macam tu. Jadi jatuh air muka kita. Ya Allah, jangan bagi jatuhlah air muka kami sebab kami fakir. Jadi sun wujuhana bil yasar, peliharalah air muka kami dengan sebab kami orang kaya. Wala tuhinna bil iqtar, jangan dihinakan kami dengan sebab fakir. Fanastarziqa min talibi rizqik, maka kadang-kadang kami nak kena minta rezeki kepada orang yang dia itu pun minta kepada engkau. Kami nak kena minta duit daripada orang, manusia itu pun nak kena minta kepada engkau juga. Jadi baik engkau kayakan kami terus ya Allah. Kadang-kadang manusia yang kita nak minta tu dia orang yang zalim, dia orang yang yang tak baik, maka kita terpaksa nak kena melutup di depan dia nak dapatkan proyek yang kita nak. Pasal kalau dia tak bagi lulus, kita pun tak dapat. Kadang-kadang macam tu berlaku. Jadi ya Allah, tolong jaga
air muka kami jangan sampai tunduk kepada orang yang zalim, orang yang mungkin memiliki kelulusan dan sebagainya. Dan seterusnya doa tadi baca. Baik, yang ketiga surah Tabarak alladzi biyadihil mulk. Surah Tabarak. Surah Tabarak ini apa istimewanya? Yaitu dia akan menjadi peguam bagi orang yang telah meninggal dunia di dalam kuburnya. Apabila malaikat Munkar dan Nakir kah, malaikat Zabaniyah kah, malaikat Azab kah, coba nak menyiksa orang dalam kubur ni karena dia memang ada kesalahan, tapi dia hari-hari baca surah Tabarak. Surah Tabarak akan muncul, ini anak guaman saya, jangan kacau. Itu kata surah Tabarak. Aku peguam dia, macam dia akan jaga sampai dia hantar orang tu ke dalam syurga nanti. Masya Allah. Kena baca tiap malam surah Tabarakalladzi biyadihil mulk. Tu dalam doanya macam itulah. Kalau dihuraikan. Jadi supaya kita diselamatkan dalam kubur, bacalah surah Tabarakalladzi biyadihil mulk. Yang bagus membacanya di waktu malam. Nak baca siang pun boleh, tapi malam tu lebih sesuai. Dia doa-doa ni ada masa yang sesuai. Macam kita nak makan juga. Nak makan ikan patin gulai tempoyak. Sedap kan? Masa bila? Pukul 2 pagi. Tak sedap. Kalau makan tengah hari tu, baru sedap. Ya kan? Masa tak kena. Macam kita nak mendoakan anak kita lah. Anak kita umur 2 tahun. Tak padan kecil badan dia, tak dengar kata. Kita cakap ni dia tak mau dengar. Kecil dia tu. Kalau siang kita tengok dia macam nak poleh telinga dia, macam geram tengok dia. Jangan doa pada masa tu. Hati kita geram tengok dia. Tengok dia tidur pukul 2 pagi. Hak nakai siang ni lah. Dia tidur macam kain buruk lah kita. Tak guna. Muka dia pun belah tengok. Masa hati kita tengok anak kita macam tu, angkat tangan. Ya Allah, ya Tuhanku, ni anakku, amanah Engkau kepada aku, ya Allah, tolonglah dia. Kita doa habis-habis. Masa siang dia nakai tu, jangan doa, tersilap-silap doa nanti. Masa kita tengok belah kepada dia, masa tu kita berdoa. Baik. Itu 3 surah di awal kitab ini. Kemudian berbagai-bagai salawat di sini disebutkan mulai muka surat 45 ya. Salawat tibbiyah dipanggil juga salawat syifa, memohon sembuh dari penyakit. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absar wa dhiyaiha wa qutil arwah wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Itu doa supaya disembuhkan daripada penyakit. Banyak dia berdoa, banyak dia baca salawat tu, penyakit tak lega lagi. Tak makbulkah? Makbul. Tapi Allah simpankan pahalanya untuk kita di akhirat nanti. Disimpan dalam akaun kita. Kita akan dapat nanti di akhirat. Di akhirat kita kan yang punya akaun ada laporan apa bulanannya. Masuk 5.000, masuk 2.000, masuk. Kita tahulah karena kita tahu yang ni masuk dari anu. Tiba-tiba 1 bulan masuk 250.000. Ni mai pada mana ni? Ya kan? Ni ada cerita apa? Macam itulah orang di akhirat. Sewaktu diserahkan catatan amal, dia tengok pahala yang besar-besar. Aku tak buat pun yang ni. Kenapa pahala besar ni? Masuk dalam catatan amalku. Oh, itu doa yang engkau baca ketika di dunia dulu engkau sakit, tapi Allah melambatkan sembuhnya engkau. Engkau pun berulang-ulang membaca doa itu. Padahal ketika bacaan yang pertama sudah dikabulkan oleh Allah. Cuma Allah
nak bagi banyak lagi pahala kamu nanti di akhirat. Jangan sama sekali bersangka buruk kepada Allah Ta'ala bahwa aku sudah berdoa, kenapa tidak dikabulkannya? Sudah kan, cuma kadang-kadang tidak diperlihatkan kenyataannya kepada kita. Begitu kita berbaik sangka dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, ada salawat at-tibbiyah ataupun juga dipanggil salawat syifa. Ada salawat kamilah, salawat nariyah ataupun taziyah, itu boleh belaka disebut namanya. Ini salawat kamilah biasanya orang yang ada hajat besar kena baca sebilangan hurufnya. Berapa? 4444. Kira tuh, daripada alif, lam, lam, ha, mim, sad, lam tuh, sampai akhir itu bilangan hurufnya 4444. Insya Allah hajat besar manapun akan ditunaikan oleh Allah. Nah, adakan hisabul jumal. Hisabul jumal, hisab jumlah huruf. Bismillahirrahmanirrahim. Ba 2, sin sekian, mim sekian. Berapa semua? 786. Itu kira dia. Kedai mama tengok, dia tulis 786. Tapi 7, tidak urdu 786. Itu namanya Bismillahirrahmanirrahim. Singkatan bahasa isyarat dengan huruf. Nah, baca yang ini 4444. Insya Allah dimudahkan Allah. Macam tasbih Nabi Yunus bagi orang yang menghadapi kesulitan. Tasbih Nabi Yunus dibaca 2375. Itu bilangan huruf. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Baca sebilangan hurufnya. Ini bukan nak tikam ikong apa, tak ada, ini tak ada kena mengenal dengan yang tu. Ini nak tahu rahasia sebagian huruf. Salawat munjiyah, salawat untuk keselamatan dan ditunaikan hajat. Yang ini sering tutup imam baca dalam doa selepas sembahyang, ya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha, ataupun tunajjina biha, boleh juga. Tunjina boleh, tunajjina pun boleh, sampai kepada akhir. Kemudian salawat al-fatih. Salawat al-fatih untuk penerang hati. Ini biasa banyak diamalkan oleh orang-orang tariqat Tijaniyah. Tariqat Tijaniyah. Kemudian salawat al-azimiyah, muka surat 48. Apa kelebihannya? Sangat mujarab untuk dapat bermimpi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan baca sikit, baca ribu. Insya Allah boleh mimpi melihat wajah yang bersinar itu. Amalkan banyak-banyak. Ini sangat mujarab. Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili, beliau tiap malam mimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kita ni dah kena mati dah, tak sekali lagi pun bermimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila kita bermimpi baginda Rasulullah, dikatakan inilah Rasulullah, maka itu betul. Ataupun Nabi kita berkata, akulah Rasulullah, maka itu pasti betul. Karena syaitan tidak mungkin menyerupai rupa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau rupa Syekh Abdul Qadir Jailani boleh lagi, rupa Syekh siapapun boleh lagi. Tapi rupa Rasulullah, syaitan tak boleh menyerupai. Dia tak dibagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita mimpi Rasulullah, itu adalah benar. Baik. Kemudian orang bermimpi Rasulullah SAW. Tiba-tiba dia tengok Nabi kita bukan macam rupa yang disebutkan dalam kitab Syama'il.
Kan Nabi kita orangnya keadaan tinggi badannya begini, mukanya cerah, putih kemerah-merahan. Tengok-tengok dalam mimpi, dia kata aku Rasulullah. Tengok muka dia hitam pun. Ini macam mana? Sedangkan dia mengaku akulah Rasulullah, benar itu Rasulullah, tapi tengok badan dia hitam, macam orang negro. Itu juga adalah betul Rasulullah SAW. Di mana tak kena dia? Orang yang bermimpi itu yang tak kena. Orang yang bermimpi itu dia sudah melihat Rasulullah, tapi dia pakai spek mata hitam. Dia tengok Rasulullah hitam lah. Bukan salah pada baginda Rasul, yang salah tu pada mata dia yang terlampau banyak tengok maksiat. Tapi syukur juga boleh mimpi satu teguran daripada Rasulullah SAW. Artinya banyak-banyak bertaubatlah, supaya nanti lain kali boleh tengok dalam keadaan bersih putih. Baik. Mungkin tuan-tuan dah beramal dengan salawat Al-Azimiyah ni banyak kali, banyak ribu, tapi tak boleh mimpi juga. Di mana salahnya? 1000 kali sehari dah baca, tapi belum lagi boleh mimpi. Sudah juga membaca kitab Syama'il supaya kita rindu nak tengok wajah Rasulullah, tapi tak boleh juga. Di mana salahnya? Tengok satu antara dua ataupun dua-dua. Pertama, ada masalah dengan ibu bapa. Orang yang ada sedikit pun kedurhakaan kepada ibu bapa takkan boleh tengok Rasulullah SAW. Satu. Yang kedua, ada kedurhakaan ataupun bahasa kita kurang adab kepada guru dia. Guru yang mengajarkan dia, dia kurang adab. Situ mungkin tersangkut dia, tak boleh nak mimpi. Macamlah televisyen. Televisyen kalau tak ada gambar, tak ada suara, tengok. Mungkin Swiss tak buka. Lah, Swiss tak buka. Mana ada? Buka Swiss, nampak macam hujan lebat pula. Tak ada gambar. Oh, area tak sambung. Sambung area, baru dia clear. Artinya, Swiss elektrik tu macam ibu bapa yang menjadi asal kepada wujudnya kita. Adapun area ni yang menyambung daripada televisyen kepada pemancar yang ada di sana. Karena kita mengenali Rasulullah SAW melalui guru-guru kita. Bila kita kurang adab dengan guru kita, dia terhijab lah. Macam TV tak pakai apa namanya area, tak boleh nampak lah. Buka dah, tapi macam hujan lebat dia, tak clear. Dua tu diperhatikan. Apakah di sana ada unsur kedurhakaan kepada ibu bapa atau kedurhakaan kepada guru? Itu menjadi penghalang daripada orang boleh bermimpi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sudah masuk Isya? Belum? Ya. Nanti beritahu. Baik. Itu salawat Al-Azimiyah. Kemudian berikutnya salawat Al-Anwar. Ini sering kita baca Al-Anwar. Sayyid Ahmad Al-Badawi. Mari kita baca bersama. Tolong Kak Nasyid baca dengan lagu yang biasa kita baca. Boleh ya? Mic lah. Ya. Biasa kita baca ni di mana-mana. Mari. Allahumma salli sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa qiyamil wa
salawat al-anwar untuk menerang hati. Kan bila tuan-tuan ada kitab nih boleh tengok huruf dia. Kadang-kadang orang dengar-dengar saja macam tu, dia tak tengok tulisan, pakai dengar. Kadang-kadang tak betul bacaan dia. Ini tengok tulisan dia. Baik. Berikutnya salawat hari Jumaat. Ini karena Imam Al-Ghazali menyebutkan dalam kitabnya Ihya Ulumuddin, di antara lafaz salawat yang beliau pilih untuk dibaca pada hari Jumaat, maka kita namakan dia salawat hari Jumaat. Walaupun salawat ini elok baca pada bila-bila masa pun tak apa, tapi hari Jumaat jangan tertinggal. Ini untuk mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Silakan azan dulu ya. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati sayyidina Muhammadan al-wasilata wal fadilah wa ba'ath Allahumma maqaman mahmudan alladhi wa'ata innaka la tukhliful mi'ad walhamdulillahi rabbil alamin. Apa yang kita laksanakan sebentar tadi itu juga cara untuk mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu bila ada orang bang dijawab dengan sempurna mulai awal sampai akhir, dan jangan sampai bersembang-sembang, bercakap-cakap. Orang yang senang bercakap-cakap ketika orang azan ditakuti mati tercabut iman, karena dia tidak memperhatikan panggilan suci itu. Jadi kita dengarkan azan, kita lagi baca Quran pun berhenti sah, lagi mengajar pun berhenti sah, jawab orang azan. Sampai kepada doa yang tuan-tuan dan perempuan semua hafal, Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wassalatil qa'imah, sampai akhirnya. Siapa yang menjawab orang azan diikuti dengan doa tersebut, Nabi kita bersabda, wajabat lahu syafaati, pasti dia mendapat syafaatku pada hari kiamat. 5 kali sehari, bagi masa 5 menit sekali azan, 25 menit ya. Kita pun berhenti untuk menjawab azan. Baik. Kemudian salawat Ibnu Masyis, muka surat 52. Ini biasanya dibaca oleh orang-orang yang bertarikat Syadziliyah. Karena Ibnu Masyis adalah guru kepada Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili. Kemudian berikutnya muka surat 56 Hizib Bahar, karangan Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili. Hizib ini amalan tetap dibaca saban hari. Kalau di pondok saya di Banjarbaru, di Balikpapan, di Palangkaraya, lepas subuh baca Hizib Bahar, lepas asar baca Hizib Imam Nawawi, lepas maghrib baca Ratib Al-Haddad. Ketiga-tiga Hizib Wali Qutub ini sangat besar dia punya faidahnya. Hizib Bahar ini Masya Allah tabarakallah, sangat luar biasa berkah daripadanya. Orang yang mengamalkan, tahulah bantuan Allah yang datang kepadanya menerusi pengamalan dalam Hizib Bahar ini. Ya, tak mampu kita nak menghuraikan dari awal sampai kepada akhir. Dan juga Hizib Bahar dapat insya Allah menangkis serangan orang kepada kita yang berupa sihir, perbuatan ilmu gelap, ilmu hitam kepada kita. Insya Allah kita dipelihara oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita bagi contoh muka surat 60, situ ada awal surah Yasin ya, sampai kepada ayat yang Nabi kita baca sewaktu turun daripada rumahnya. Di malam itu rumah Nabi dikepung oleh samsing-samsing Mekah. Dan juga dimuatkan kalimat yang Nabi kita baca sewaktu menggenggam pasir
Waktu perang Badar, Nabi kita ambil pasir satu genggam, Nabi kita baca, tiupkan kepada pasir itu. Apa? Syahatil wujuh, syahatil wujuh, syahatil wujuh. Muka surat 61. Baru Nabi kita lemparkan pasir itu kepada musuh. Maka pasir itu bertindak seperti peluru berpandu. Dia cari mata musuh. Musuh semua masuk pasir di mata mereka. Kalau masuk pasir di mata, tak berguna dah. Senjata macam mana pun dia tak nampak. Nah, jadi syahatil wujuh, syahat tu hancur rasa mana? Hancur muka mereka. Artinya 3 deria utama tidak berfungsi. Mata tak nampak, telinga tak dengar, mulut tak boleh cakap. Syahatil wujuh. Mata tak nampak, telinga tak dengar, mulut nak cakap tak boleh. Summun, bukmun, umyum fahum, la yarji'un. Sama saja. Kemudian dibaca hamim tu 7 kali. Hamim, hamim. Karena ayat-ayat Al-Quran ada 7 surah yang bersusun dimulakan dengan hamim. Dan isi kepada surah itu bagaimana pertarungan terjadi antara yang hak dengan yang batil. Akhirnya yang hak ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi hummal amru wa ja'an nasru fa'alaina la yunsarun. Kemudian muka surat 62, bismillahi babuna tabaraka hitanuna yasin saqfuna kaf ha ya ain sad kifayatuna hamim ain sin qaf himayatuna fasayakfikahumullah wa huwas samiul alim. Bismillahi babuna, bismillah itu pintu kami. Pintu kami adalah bismillah. Orang yang boleh baca bismillah boleh masuk ke kampung kami. Orang yang baca bismillah boleh masuk ke pagar kami. Orang yang baca bismillah boleh masuk ke rumah kami. Maksudnya orang yang baik-baik akan masuk, yang jahat kita tolak. Jadi bismillahi babuna. Bismillah itu pintu kami. Yang masuk ke dalam pintu kami orang yang baca bismillah, orang yang niatnya baik. Kalau pencuri pakai cok gali, nak pecah tingkap orang, dia baca bismillah tak? Adakah? Bismillah ada. Tak ada. Dia tak baca bismillah. Kalau baca bismillah dia tak buat kerja macam tu lah. Artinya yang nak masuk ke kampung kami ni orang yang baca bismillah saja. Yang tak baca bismillah bagi jauh mereka, tak boleh masuk. Bismillahi babuna, kampung kami, pagar kami, rumah kami, bagi dia tak boleh masuk. Artinya kita hanya mengalu-alukan orang yang baik. Kemudian lagi tabaraka hitanuna, surah tabarak menjadi benteng kami. Yasin saqfuna, surah Yasin bumbung kami. Kaf ha ya ain sad, 5 huruf. Tengok tangan saya. Kaf ha ya ain sad kifayatuna. Lepas itu ha mim ain sin qaf himayatuna. Bila saya baca kaf ha ya ain sad kifayatuna, ni kalau saya nak tumbuk ni bukan tumbuk biasa ni, ada makna lebih. Sikit saya kena terbaling orang tu. Ni kena bukan tumbuk biasa, ni tumbuk ni ada erti. Apa tadi? Kaf ha ya ain sad kifayatuna. Kita dah genggam. Nak bagi sudah pula, nak rongkai dia balik, ha mim ain sin qaf, netral balik. Kalau tidak kena anak kita nanti, anak kita teruk juga.
Ini masa nak berdepan dengan katalah pengikut Dajjal dan seumpamanya, baca yang tu kaf ha ya ain sad. Tapi kena buka balik, kena pandai buka. Tak pandai buka, dengan kawan melawak pun dia kacau juga. Buka balik ha mim ain sin qaf himayatuna fasayakfikahullah wa huwas samiul alim. Dan seterusnya. Kemudian Hizib Imam Nawawi, muka surat 65. Ini Hizib Imam Nawawi, kelebihannya lebih kurang macam Hizib Bahar. Di sini terkandung doa yang Nabi kita ajar kepada Anas bin Malik. Saya pun tak tahu yang mana satu, tapi dalamnya ada doa Anas bin Malik. Anas bin Malik ni kan sahabat Nabi yang panjang umur. Dia bertemu dengan Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi, ketua polis Bani Umayyah yang membunuh ratusan ribu orang. Dia mengancam-ngancam kepada Anas bin Malik. Dia suruh panggil orang tua ni. Orang tua ni pun marilah ke rumah Hajjaj. Mari ke rumah dia. Hajjaj pun hormat dia, sehabis-habis hormat. Dia makan, nak balik bagi duit lagi pun. Hajjaj pun tanyalah kepada orang tua. Dia kata, tadi saya sebelum tuan mari sini, saya mengancam-ngancam lah macam-macam. Tapi lepas tuan mari, saya jadi macam bodoh, tak reti nak buat apa. Tu saya pun buatlah tadi, nak jamuan kepada tuan semua. Tentu tuan ada pakai apa kot? Oh ada, dia kata ada pakai. Paling kurang pakai dia lah, pakai lah. Ada pakai-pakai lah. Anas bin Malik, aku berkhadam kepada Nabi SAW 8 tahun. Bila hidungku dah keras, budak-budak hidung dia lembut lagi. Bila hidungku dah keras, artinya aku balik, Nabi ajarkan kepada aku satu doa. Doa tu aku baca tadi. Jadi engkau jadi bodoh di hadapan aku. Hak mana satu saya pun tak tahu, kena baca semua. Kalau khabar kata yang tu, dia baca yang tu saja nanti kan. Dia terkandung dalam Hizib Imam An-Nawawi. Baik. Kemudian muka surat 74. Bila kita selesai baca Hizib Imam An-Nawawi, tiup ke sebelah kanan tanpa mengeluarkan air liur. Begini. Kanan, kiri, depan, belakang. Siapa cuba kacau kita, kita sembok dia. Macam ular lah. Bukanlah ular kita, tapi kita dah buat syarat. Jangan diganggu kita. Kita sudah dipelihara oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Selanjutnya Ratib Al-Haddad. Ini biasa dibaca oleh Said Syarifah karena adalah dikarang, disusun oleh Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad yang sering dihauli di Haq, kan, di Al-Hawi. Ratib Al-Haddad juga banyak mengandungi doa-doa dan amalan-amalan yang baik. Selepas itu muka surat 89 itu ada kasidah Ya Arhamar Rahimin. Kenapa saya buat kasidah ini? Ini kasidah pada mula saya mengaji dengan guru saya. Mula-mula saya dengar kasidah ini, bila saya baca, saya teringatlah wajah dia. Untuk saya boleh ingat kepada guru saya. Tuh. Padahal banyak lagi kasidah yang lain, tapi kasidah ini berkesan kepada saya karena kasidah yang pertama saya dengar daripada guru saya, Syekh Syukri bin Unus di Banjarmasin. Mudah aja lagunya. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Farrij 'alal muslimin. Kemudian juga kasidah Al-Habib
Abdullah bin Ali Al-Haddad, ya Tawwab tub alaina, ya Tawwab tub alaina. Ini memohon supaya diterima taubat kita. Berikutnya muka surat 94, qasidah ya Sayyidi ya Rasulullah khudz biyadi. Ini sangat bersejarah karena coba lihat catatan kecil. Qasidah yang ditulis dengan besi dan digantung di pagar gereja kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perasan dah tuan-tuan yang banyak kali pergi Madinah. Tak perasan saya ustaz, dia tak pernah perhati. Kalau kita di Raudhah, ini Raudhah, kita menghadap kiblat, kan sini kubur Nabi SAW, bertulisan tuh dengan besi ditulis. Karena qasidah ini ditulis oleh Sultan Abdul Hamid Khan, Sultan Turki yang terakhir, yang diturunkan daripada singgah sananya oleh bapak pembaratan Turki, yaitu Mustafa Kamal Ataturk. Dia tulis qasidah ini ditulis dengan besi. Cuma ada sebagian dipadam oleh kerajaan Saudi karena tak bersesuaian dengan fahaman mereka. Karena di situ ada makna tawasul. Jadi besi itu dipersemen, jadi rata balik. Itu yang mereka tak berkenan. Dia kata ini tawasul, tak boleh. Kita semuanya adalah boleh saja. Nanti lain kali tuan-tuan perempuan pergi ke Madinah di Raudhah, tengok tulisannya ada. Ya Sayyidi ya Rasulullah khudh biyadi mali siwaka wala alwi ala ahadi. Kalau suara sedap bolehlah, suara saya serak. Ini qasidah yang terpampang di besi gereja kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian qasidah ya Imam Ar-Rusli. Ini masyhur lah. Semua kita pandai kan. Ya Imam Ar-Rusli ya sanadi anta ba'd. Silakan. Himu'atam fabidunya ya wa akhirati ya Rasulullah biyadi mara'at ain Masya Allah, tabarakallah. Kemudian doa penutup majelis pengajian. Ini biasa dibaca di majelis pengajian di Indonesia. Bila nak tutup majelis, baca doa ini sebelum membaca tasbih kafarah. Berikut muka surat 100, doa-doa pilihan. Ini doa-doa pilihan ini pun masing-masing doa ini ada sejarahnya yang khas dengan kehidupan saya. Pertama, ilahi itu perenggan yang pertama doa Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili. Kemudian perenggan berikutnya Allahumma inna nas'aluka taubata wa dawamaha. Ini doa tuan guru saya di kampung yang mengajarkan saya. Kemudian berikutnya 102 doa Imam Al
Al-Ghazali. Di Kelantan dikenali dengan doa Tuk Kenali. Bukan Tuk Kenali yang karang, dia yang mempopulerkan. Doa itu sebenarnya dikarang oleh Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Kemudian doa Imam Ma'ruf Al-Karhi, muka surat 105. Ini doa bagus dibaca setiap pagi 3 kali. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad, Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Apa artinya? Ya Allah, kasihanilah semua umat Nabi Muhammad. Maksudnya yang sudah baik jadi tambah baik, yang belum bertaubat bagi mereka bertaubat. Semua sekali ya Allah, kasihanilah umat Nabi Muhammad. Allahumma aslih, ya Allah perbaiki umat Nabi Muhammad di mana kekurangan mereka. Allahumma farrij, ya Allah lapangkanlah daripada permasalahan yang dihadapi oleh umat Nabi Muhammad, seperti keadaan yang berlaku di Palestina. Kemudian doa khatam Al-Quran. Ya, macam biasalah ada di akhir Quran. Cuma perlu di sini satu perhatian. Jadi Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna minhu ma nussina. Jangan dibaca nasina. Imam Nawawi panjang lebar membicarakan dalam kitab Al-Azkar. Dia kata tak elok sangat baca manasina. Kena baca manusina au unsina. Apa beda antara nasina dengan nusina? Nasina itu, ya Allah ingatkanlah kami kepada ayat Quran yang sengaja kami lupakan. Seperti mengandung unsur kesengajaan melupakan ayat Al-Quran. Itu kalau dibaca nasina. Kalau dibaca nusina, ya Allah ingatkanlah kami kepada ayat Quran yang kami menjadi terlupa ayat tersebut. Macam tak sengaja lah nak lupa. Kalau nasina seperti ada unsur kesengajaan. Yang nak membahas panjang, tengok dalam kitab Azkar karangan Imam An-Nawawi. Mari kita baca bersama. Allahumma arhamna bil Quran. Baik, dengan lagu dia. Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Baik, jadi ingatkan tadi jangan dibaca nasina tapi dibaca nusina. Berikut muka surat 108, doa rabitah untuk disatukan hati. Ini doa karangan Al-Imam Asy-Syahid Hasan Al-Banna untuk supaya hati-hati kita disatukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian berikutnya kunut nazilah. Nah, apabila berlaku, sepatutnya sekarang ini kita membaca kunut nazilah dengan musibah
yang berlaku di Palestina sekarang. Jadi qunut nazilah disunnatkan dibaca pada setiap kali sembahyang fardu, zuhur, asar, maghrib, isya, dan juga subuh, disambungkan daripada qunut biasa. Apabila bacanya yaitu setelah rukuk rakaat yang terakhir. Setelah rukuk rakaat yang terakhir. Kalau zuhur rakaat yang keempat, selepas rukuk kita bangkit, sami Allahu liman hamidah, kita baca Allahumma a'izzal Islam wal muslimin wa adillah syirka wal musyrikin. Atau dibaca juga di mimbar di saat khutbah yang kedua, penutup khutbah yang kedua. Ini panjang lebar doa nazilah. Baik, 112 doaul karbi, memohon dilapangkan dari kesulitan yang sedang dihadapi. Tertinggal kapal terbang lah, lambat, duit tak ada dan nak pergi tiket. Luar biasa tu. Kitab dia tertinggal di rumah pula, tak boleh baca, kena hafal doaul karbi. Termasuk di sini juga dimuatkan doa Nabi kita SAW sewaktu hijrah ke Taif. Kan Nabi kita pergi ke Taif bukan disambut dengan permadani merah, tapi disambut dengan lemparan batu sampai mengalir darah dari pelipis Rasulullah. Masa itu Nabi kita berdoa, mengadu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muka surat 115 yang ini banyak berkenaan ni, doa supaya ditunaikan hutang. Kita ni semua ada berhutang, banyak sikit saja. Hutang. Orang berhutang ni ada niat, jangan tak ada niat. Barang siapa yang berhutang dia berniat sungguh-sungguh nak bayar, insya-Allah dia akan boleh bayar, walaupun sikit-sikit. Tapi orang yang berhutang, sewaktu berhutang tu dia pun berniat, aku kena bayar orang ni, aku nak bagi jahanam dia punya syarikat dia. Orang yang macam ni, walaupun ada duit, dia takkan boleh bayar hutang dia. Jadi bila kita berhutang, hendaklah kita yang berhutang ni berniat, insya Allah hutang ni aku akan bayar lah dalam masa setahun ke berapa ke. Niat sungguh-sungguh akan bayar, insya-Allah Allah Ta'ala membantu kita. Dibantu, ada saja dapat rezeki, boleh bayar hutang. Tapi kalau awal-awal lagi aku berhutang ni bukan nak bayar ke dia, orang yang macam ni kalau dia kaya pun dia tak boleh nak bayar hutang dia. Baik. Kemudian ini doa supaya dipelihara anak-anak dari gangguan syaitan dan makhluk halus. Ini doa juga dibaca bila kita tahnik budak-budak. Kita tasmiyah budak-budak, tasmiyah, bacakan doa ini. Kadang-kadang kita punya anak pukul 2 pagi dia teriak. Dia teriak. Dia berhenti pukul berapa? Pukul 5 baru dia berhenti. 3 jam dia teriak. Gila mak pak dukung dia. Budak ni pun kita letak sekejap saja atas tilang, dia bunyi balik, dia teriak balik. Kan? Dia tahulah, dia rasa ni kita dukung, ni kita letak atas tilang. Mungkin tuan-tuan yang ada anak ada pengalaman lah macam tu. Tiap malam budak ni pukul 2 pagi dia teriak. Mulalah sampai pukul 5 baru dia tidur. Lepas itu budak tidur, mak pak dia pun tidur. Akhirnya subuh jaga pukul 7.30. Jadi syaitan ni nak tembak mak pak melalui anak. Oleh anak. Kena hambat syaitan. Dia kacau anak kita, tujuannya supaya mak pak jangan pergi sembahyang berjamaah. Itu tujuannya. Itu cara syaitan menggoda kita. Mungkin dia ada pengalaman, dia tahulah. Bacakan doa
kepada anak-anak kecil kita. Kemudian doa pemelihara diri. Ini dalam kitab Al-Azkar juga disebutkan. Hadis cerita daripada Abu Darda. Abu Darda tinggal di Damaskus di Syria. Setelah Nabi kita meninggal dunia, beliau berhijrah ke negeri Syam. Satu hari beliau ada di masjid. Orang datang piturut, "Wahai Syekh, cepat balik. Kawasan rumah tuan sudah berlaku kebakaran. Cepat balik. Nak selamat apa-apa benda." Dia kata, "InsyaAllah rumah saya tak apa, insyaAllah. Tenanglah saya." Pasal apa? Aku dah baca satu doa yang diajar oleh Rasulullah SAW. Siapa baca doa itu tidak akan mengena kepadanya musibah yang besar. Mungkin tak hilang kasut itu boleh lah, musibah kecil. Ini sampai rumah terbakar ni, maksudnya musibah yang besar. Terjadi eksiden, ini besar lah. Kalau sikit-sikit boleh jadi. Apa doanya? Yang inilah doa pemelihara diri. Tonton baca, insyaAllah Allah Ta'ala akan memelihara kita daripada musibah yang besar. Mungkin yang kecil boleh jadilah, tapi yang besar yang menyusahkan kita, seperti eksiden kan besar, kematian itu besar. Baik. Kemudian berikutnya doa selamatlah. Doa selamat nak pergi Mekah, doa selamat naik rumah, doa selamat macam-macam. Kemudian doa sembahyang hajat. Ini dia. Doa sembahyang hajat ini dihimpunkan daripada doa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani rahimahullahu ta'ala. Kemudian berikutnya doa fajar. Doa fajar ini sunat dibaca setelah sembahyang sunat subuh sebelum iqamat subuh. Itu waktunya. Nak baca masa lain pun boleh, tapi masa yang paling istimewa dibaca selepas sembahyang sunat subuh sementara menunggu iqamat subuh. Itu doa fajar. Kemudian berikutnya amalan zikir tariqat Idrisiyah Syaziliyah, muka surat 133. Ini bukan bermakna masuk dalam tariqat Syaziliyah, tidak. Cuma beramal dengan amalan yang biasanya diamalkan oleh orang-orang yang bertariqat Syaziliyah, yaitu selepas sembahyang 5 waktu, selepas wirid kita baca La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adadama wasya. Allah. Kemudian berikutnya 134 wirid setelah sembahyang maghrib dan subuh. Ini pun patut dibuat kajian khusus. Tahun 94 yang lalu, banyak tahun dah. Berapa tahun? 23 tahun betul ya. Di Kedah kita buat seminar wirid selepas sembahyang. Masa itu di Kedah ada 529 buah masjid. Jemput tutup imam semua untuk belajar membaca wirid. Masa itu kita buat perangkaan bagi tutup imam isi. Boranglah tuh imam yang baca wirid di masjid masing-masing, apakah pernah belajar wirid atau cuma dengar-dengar orang sebelumnya, dia pun buat lebih kurang macam tu. 65% jawab, aku cuma dengar-dengar orang buat, tak pernah belajar dengan sungguh-sungguh. Kalau imam macam tu, makmum bagaimana? Lagi teruk lah. Ini kalau tak dihurai panjang. Nabi kita selepas sembahyang pertama kali istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Baru sudah sembahyang minta ampun kepada Allah.
Bukan baru sudah buat maksiat, baru sudah salam. Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah, Astaghfirullah 3 kali. Atau dibaca Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illahu al-hayyal qayyuma wa atubu ilaih. Itu bacaan yang paling tepat, dibaca al-hayyal qayyum. Jangan dibaca al-hayyul qayyum. Itu banyak yang tak perasan. Bila kita baca al-hayyal qayyum, dia kata kita salah pula baca. Pasal orang ramai baca silap al-hayyul qayyum. Jadi bacaannya astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwa al-hayyal qayyuma wa atubu. Kenapa al-hayya? Dia mengikuti al-azima. Astaghfirullah al-azima al-hayya al-qayyuma, dia sama, naat sama, ya, sama. Di saat kita baca ayatul kursi, lain lagi. Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum. Jadi al-hayyu itu dalam ayatul kursi dia ikut Allahu, hak mula tu dhammah. Jadi Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum. Itu betul pada ayatul kursi. Pada istighfar astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illahu al-hayyal qayyuma wa atubu. Itu secara nahu dia. Itu imam yang baca al-hayyul qayyum. Itu yang kata dia tak mengaji tu. Dia dengar-dengar saja macam ni. Jadi waktu itu dibaca al-hayyal qayyum. Kemudian la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamd, itu dibaca berapa kali? 10 kali pada sembahyang maghrib dan subuh. Zuhur, asar, isya tak gaduh baca. Baca 10 kali sebelum merubah tempat duduk. Lenguh tak mana pun tahan. Kaki kita macam masih duduk tahiyat akhir, jangan dirubah lagi. Begitu hadis disebutkan. Baca 10 kali. Kemudian Allahumma ajirni minan nar. Berapa kali baca? Bagi cukup berapa? 7. Jangan 3. Jangan 3. Saya pinjam kunci ya. Ada Swiss. Kunci apa? Ini ada. Ada kunci. Ini kunci yang saya pegang ni ada gigi dia ni. Ada gigi dia. Kalau gigi dia ni lebih, terbuka tak? Terbuka tak? Tak terbuka. Kalau kurang juga tak terbuka. Dia kena cukup-cukup. Segala amalan, wirid dan sebagainya yang sudah disebutkan bilangannya dalam hadis Nabi, yang tu kena buat cukup-cukup macam bilangan tersebut. Macam subhanallah selepas sembahyang berapa kali baca? 33. Aku nak baca 35. Jangan. Karena ada rahasia. Aku nak baca 100 kali. Masa lain tak apa. Masa wirid jangan lebih. Macam tawaf di Kaabah lah. Berapa kali? 7. Aku nak buat saja 8. Tak boleh. 7. Cukup 7. Bila lebih kurang tak terbuka. Allahumma ajirni minan nar, baca berapa kali? 7 kali. Karena pintu api neraka ada berapa? 7. Tuan-tuan kalau baca 3, 4 lagi duk nganga. Bagi cukuplah 7. Bayangkan setiap kita baca pintu-pintu neraka tersebut. Apa itu pintu neraka? Pertama, Jahannam. Kedua, Jahim. Ketiga, Khutama. Keempat, Sakar. Kelima, Sa'ir. Keenam, Laza. Ketujuh, Hawiyah. Boleh? Kau ulang lain. Ini nak bayangkan bila baca Allahumma ajirni minan nar. Ya Allah, neraka Jahannam aku tak mau. Allahumma ajirni minan nar. Jauhkan aku daripada neraka Jahim. Ketiga, Allahumma ajirni minan nar.
jauhkan aku daripada neraka khutamah. Kemudian yang keempat, Allahumma ajirni minan nar, jauhkan aku daripada neraka sakar. Yang kelima, Allahumma ajirni minan nar, jauhkan aku daripada neraka sa'ir. Yang keenam, Allahumma ajirni minan nar, jauhkan aku daripada neraka laza. Yang ketujuh, Allahumma ajirni minan nar, jauhkan aku daripada neraka hawiyah. Ingat yang tu. Kena kira baik-baik. Kadang imam baca 3, tak baik ikutlah. Kita mungkin baca sampai 7. Macam tu. Boleh ingat lah. Kalau tak ingat, kita ulang lagi. Dan begitu seterusnya. Di sini disebutkan wirid sampai selesai. Itu mungkin perlu dibahaskan pada suatu masa yang akan datang. Kemudian 146 zikir-zikir pilihan Imam Al-Ghazali dibaca 10 kali setelah sembahyang subuh. Ini Imam Al-Ghazali ada tekniknya yang tersendiri. Dia pilih 10 zikir elok dibaca selepas sembahyang subuh. Ke-10 ini adunannya cukup sesuai. Kalau kata masak tom yam ni dengan serai dia, dengan daun limau urut dia, dengan segala pekakah dia, elok-elok. Jadi 10 ni pilihan Imam Al-Ghazali, seimbang wirid tersebut. Itu dipilih oleh beliau, ada 10 amalan. InsyaAllah kita akan menjadi mukmin muslim yang seimbang. Kadang-kadang kita tak seimbang. Mengaji rajin, beramal kurang. Mengaji rajin, beramal kurang, dengan mak pak kurang hormat. Tak seimbang kita. Nak bagi seimbang, amalkan zikir Imam Al-Ghazali. Dia akan menseimbangkan dalam kehidupan kita beribadat. Kemudian Al-Asmaul Husna semua tahu. Di akhir zikir munajat. Kemudian di akhir lagi 155 munajat dan taubat. Di akhir lagi 157 qasidah tawassul yang dikarang oleh Abuya As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Dan yang terakhir sekali muka surat 165 itu cara bertahlil. Nah, kalau kita nak bertahlil, apakah nak jadi khalifah memimpin tahlil, kena ada pedoman lah, supaya senang. Sekaligus dengan doa arwahnya. Baik tuan-tuan dan puan-puan, secara amnya sudah diperkenalkan. Kita buat yang ni di Kedah sehari semalam baru selesai. Ini 1 jam kita nak selesai semua, memang tak mampu nak menghuraikan keistimewaan yang terkandung dalam kitab Bekal Akhirat ini. Jadi tuan-tuan buka muka surat 186. 186. Ini saya nak bagi ijazah. Di titik-titik tu tuan-tuan tulis nama. Nama masing-masing. Tulis sekarang. Nanti kita nak cop takut tertukar dengan orang lain. Nama tuan kena ada situ lah. Ni mengaji tak bermain pen pula. Masya Allah. Bukan mengaji lah, pen tak ada. Macam petani pergi bendang, tak buat tajak, tak buat perang panjang. Orang mengaji mesti bawa pen. Tulis nama situ. Jawi pun tak apa, Rumi pun tak apa. Yang penting nama dia. Tang nama saya tu saya akan sign. Cuma sign dengan cop saja. Macam lah juga. Kalau sign semua ni lemah lah tangan, banyak sangat. Saya sign dengan apa namanya, cop. Nanti anak saya yang akan sign. Lepas Isya, bukan sekarang. Lepas sembahyang Isya. Baik. Nah, sekarang saya nak lafazkan ijazah kepada tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan kena jawab, saya terima. Ijazah. Bukan saya terima nikahnya. Lain itu. Ini saya terima.
saya terima ijazah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Maka dengan ini saya ijazahkan akan tuan-tuan dan puan-puan yang hadir dalam majlis yang mulia ini akan kitab bekal akhirat ini, saya ijazah untuk diamalkan, dan juga tuan-tuan dan puan-puan boleh untuk mengijazahkannya kepada orang lain lagi. Kata ini putus mualah nih, lambat kata semuanya. Tapi tak apalah, dia bukan nikah. Kalau nikah kan ulang lain, pasal lambat. Jadi tuan-tuan dah terima ijazah. Itu yang ijazah sebenarnya. Nak sign yang ni adat sajalah. Macam akad nikah, hak betul je tu, hak yang tu. Ada pun isi borang-borang tu, yang tu adat saja, insyaAllah. Jadi alhamdulillah tuan-tuan sudah diberi ijazah untuk beramal dan juga boleh mengijazah kepada orang lain. Misalnya istri, anak-anak, ataupun ustaz boleh ijazah kepada anak buah dia, siapapun. Saya ijazahkan semua insyaAllah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma warzuqna fahma. Nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wahdina bihidayatil arifin wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.